bayangan ni. Belakang ada. Aman. Ada bos lebih, bos lagi tahu. Kalau bapa ikin, dia dapat shotgun. Reloading. Changing mag. Airdrop has been delivered. Yep, got it. Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revive flight. Skill chip ready for upgrade. The revived flight will arrive in 1 minute. Cover me. The airdrop is coming. Banyak kotak. Satu. Satu lagi. Hilang. Airdrop has been delivered. Okay, so that's it. Cover me, reloading. Changing mag, cover me. Oh yeah, I'm here. Reloading.
Selamat datang. Enemy down. Gantung nyawa. Gantung nyawa. Oh cantik ada level 3. Ni ambil beg dorang ya. Ambil beg dorang. The revive flight will arrive in 1. Mana tak pakai beg ke? Ni ada beg rasa aku ni. Ada beg tu tadi tu. Dapat panic lah. Curi enemy, weapon enemy. Nampak dia kat mana? Sudah ke lembah. Ada orang kat atas. Ada orang kat atas. Cover me. Reloading. The airdrop is coming. Changing mag. Cover me. Dorong aja. Dorong aja ni, dorong. Seorang lagi. Wih, ada yang tu. Orang pakai cluster lah. EMP drone is ready. Ada. Down to the left. Reloading. Changing mag, cover me. Lari dah ke? Oh, aku tengah heal buat tu. Ada seorang lagi. Enkan dekat aku ni, enkan dekat aku ni. Sakit aku. Siapa? Boleh tolong angkat? Dia satu luang. Wah, aku kena. Ah, kena. Ah, rail tu. Ah, tu dua belakang, belakang. Mantap ya, mantap. Tinggal aku. Pergi lawan. Aku dah habis. Lagi seorang. Hmm.
Baling. Tak, dia dekat bawah. Dekat loot. Run, run, run. Ah, tu mantap. Ah, N. Mantap. Yeah.